Hello what's going guys, it's me Pacific and welcome to Elden Ring Zero Death Gameplay. So yeah, Elden Ring ni sebenarnya first Souls game aku jugalah sebenarnya. And aku baru siap dia punya tutorial. And now, the adventure begins. Semalam tak boleh nak buka ni Hari ni baru boleh. And yeah, where should I go right now? I don't even know. Okay, ni tempat kalau kita nak rehat, macam tu refill kita punya nyawa lah. So yes, aku tak ada mati lagi, so tak perlu nak refill nyawa. Co-op multiplayer, yes. Game ni pun boleh main co-op, tu memang nice. At least tak adalah macam boring sangat kot. Read message, time for death. Hell no, I'm done. Wait, what? Oh okay. Mesti aku kena fight someone, that's why dia cakap time for death tadi tu. Hello? Alright, tak ada siapa nak lawan ke? Come on. Open lagi. Aku punya. Oh yeah man, look at that. Limgrave. Not a bad graphic. Okay, game ni jenis open world and I like that. Run. Run. Ni siapa? Can I kill you? The map. Use a map to check. Oh okay, boleh buka map eh. Buka map. Close. Wow, papak besar sih map dia. Aku tak tahu pula dia besar no. Talk. Oh yes, tarnished are we? Come to the lands between for the Elden Ring. Yes, betul. Of course you have. No shame in it. Wait, what? Kau ingat kau apa? Maidenless. Damn. Okay, fall damage. Okay, tak ada. Kat sini pun ada fall damage eh. So aku dah nampak aku punya enemy di depan. Bolehkah aku fight dia? Aku rasa aku boleh kot. Nanti aku ambil dia punya kuda. Come on. Come on. Ke aku still tak layak untuk fight dia eh. Oh. Oh bro. Ho. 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 Let lu. Let lu brother. Boleh ke aku? Oh nice baby. Oh no. Alright, nampak gaya aku memang tak boleh nak fight si mamat naik kuda tu. Aku still tak layak. I mean, aku memang tak ada weapon yang shot-shot lagi kot semua. Summoning pools, okay. Small golden effigy, alright. Aku tak tahu sebenarnya apa function tu semua. But tak apa, nanti lama-lama akan gue tahu. For now, aku akan lari daripada dia. Aku tak nak fight dia. Ha, kalau macam ni aku boleh bunuh. Come on, siapa lagi nak mati? I mean ni squirrel gegasi ke apa sih? Okay, kawan dia dah lari semua, dah takut. No. Dia cari aku ke pursuit? Oh hell no. Gerak lu, Pak Project. No, janganlah kejar aku bro. Bro, chill man. Aku baru main. Janganlah, aku tak nak mati lagi. Please, gerak. Stamina aku dah nak habis. GG. Woo. Okay, dia memang nak fight aku. Come fight, baby. Oh, tak. Okay, dia dah lari. Tahu pun. Oh my god, besar gila burung ni. Kill him. Yeah. Tapi aku dapat apa kalau bunuh dia? Nothing. Alright. Oh shit. Hi, man. Yeah, dapat bones. So, bones ni aku rasa kita boleh craft eh. Tu ada lagi seko. Come. Memang binatang gila yang aku mampu bunuh kot sekarang. Yeah. Give me your bones. Alright, ni apa dalam ni? Why are the Santa Claus? Is that Santa? Talk. You're a tarnished. I can see it. Alright. I can also see that you're not after my throat. Of course. Aku tak bunuh orang sebarangan. I am Carly, purveyor of fine goods. Alright. Oh, boleh purchase kat dia. Ada jual apa? Fuyo. Semua tak mampu siut. Lalu aku memang baru main tak buat apa-apa lagi. Kalau ni nak boleh beli tak? Tak boleh beli eh. Tak apalah. Kalau sell, nothing I can sell. Alright, thank you Carly. Ni apa? Oh, ni tempat untuk
refill kita punya HP. Lost Grace discovered. Nice. Fast travel to size of Grace. Okay. Look at that. Look at that. Kelawar apa tu? Bapak besar. Biar aku bunuh dia. Come fight me. Come fight. Oh my god, ada ramai rupanya kawan dia. Ha, oh, aku ingat dia seorang. No, no. Mana dia? Oh, oh, oh. Chill, chill. Macam mana dia dah ada super power? Ya, yeah, tak sampai. GG. Osh. My more shot. No, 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 no. Yes, nasib baik. Okay, dia ni lagi sikit nak mati. Tak relax eh. Yes, sir. Vanquish enemy groups. Agak struggle. Sebab dia terbang. So, apa yang aku boleh loot dekat dia? Nothing. Tak ada apa-apa yang aku boleh loot. Golden rune. Okay. Refill game lagi. Nice. Into the cave. Grove side cave. Ada lagi tempat refill HP. Lost Grace discovered. I like that. Oh my god, gelapnya. Tak ada flashlight. GG. Oh. 1, 2, 3, 4. So aku kena bunuh diorang ni semua. Kalau lah aku ada bow kan, maybe agak senang sikit. Oh, dia dah bawa aku lah. Apa nak buat? Apa nak buat? Oh my god. Oh. Ha, tak boleh. Ha. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Refill lu, refill lu. GG. Ha, fight. Iya. Ha, kawan kau semua dah mampus. Ha. Iya. Oh, aku asyik terlupa je dia ada dua kali attack. Damn. Nice, mati pun. Oh, member dia hidup. I mean dah bangun. Oh oh. Oh oh, mana satu? Mana satu? Lalu, lalu. Chill, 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 chill. Astaghfirullah. Oh, no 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 no. I don't want to die. I don't want to die. I don't want to die. Aku pernah nak mati. Fine. One shot. Hihihihi. Tak boleh bau ke? Aku kat belakang kau je, bro. Sadness or sadness. Quiet material. Boom. What a shot. Oh, oh, oh. Nasib lah perasan. Oh, pandai eh kau elak. Mati, mati. Glowstone. Yeah. Ada lagi ke? Kau dah settle? Ni apa ni? Ambil je semua benda. Aku tak tahu apa. Aku pun ambil je semua. Alright. Mari kita ke dalam. Dalam, dalam lagi. Ambil material. Apa ni? Time for summoning. Try back. Traverse the mist. Lego. Oh, oh. Boss fight in it. Oh. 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 Oh, dia punya kapak bapak besar. Ah. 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 Yeah. Oh. Come on, baby. Come on, baby. Oh, mem. Oh, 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 oh. Chill, dude. Bapak kau lah. Susah siut. Oh, aku boleh spam dia. Spam, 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 spam. Yeah. Die. Yes, sir. Alamak. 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 Luffy yang malu. Luffy yang malu. Pro je. Oh, oh, refill lagi.
Yes. Yes. Yes, spam. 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 One more shot. Maybe. Yes. Nasib aku ada weapon lain. Enemy fail. Mampus pun dia ni. Aku boleh tukar weapon sebenarnya. Kita ada ni. Yang kecil. And kita ada ni. Yeah. So, weapon ni dia damage tinggi tapi agak slow lah movement. Kalau ni laju, pam, pam, pam. Tapi shock, shock, okay. First boss fight, aku dah menang. Zero death. Enggak ada mati. Grove side cave. Yeah. Kita dah return. And now, asal ada lagi mamat tu? Bukan aku dah bunuh ke? Kita pun boleh tukar tak nak pakai shield. I mean, like this. And pegang dua tangan. Yeah. Looks cool, right? Mari kita fight dia. Pam, pam, easy. Ni ada apa ni? Acquire materials, root resin, okay. Ada resin juga ni kat sini. Ni apa? Okay, flower. Oh, ada lagi. Banyaknya askar ni. Askar lemah. Weak. Wait, wait, what? Ingat kau dah mampus. Okay, mati dah. Kukri. Oh, oh, okay. Thank you. So, yeah, look at that. Lawa tu. Boleh lah, the graphic dia boleh tahan lah. Kalau lah dekat PS5 ke PC kan. Lagi lawa aku rasa ni. And memang aku punya journey still jauh lagi dalam game ni. So, nanti aku akan main bersendirian lah. Ni aku just nak buat gameplay sesaja je. Nasib tadi pun aku dapat lah tunjuk satu boss fight dekat korang. And nak kata susah. Boleh lah, boleh lah. Boss tu tak susah, tak senang lah. Dia just mid je. And yep, game ni memang aku rasa fun sekarang. Dah lama tak main game macam ni. Itu je lah untuk video kita hari ni. Aku harap korang semua enjoy. And kalau korang enjoy, janganlah lupa to like and subscribe sekali. Kalau korang belum join membership, joinlah sekarang and become fans generous today. Thank you guys for watching. And I'll see you guys in the next video. See ya.